testing, testing. Luz. Ah. Ecco. Nak naik kan? Dia tadi tak buka box silap ke tadi? Wow, di dekat. Cici. Wah, bengkok sih. Ai. Thank you.
Tidak undang-undang, sebab itu perlu baca melibatkan undang-undang kecil PBD, bukan buat ikut sebuah lidah duduk dalam kereta mengandalkan satu sebuah telefon dan unlimited data cakap ikut suka tanpa ada fakta. Berjaya. Titit. Ah, terkeluar ah. Baik, tak. Lebih. Gemuk. Gemuk. Ya. Ya. Tu, dah, masuk dah. Ah. Test, test. Dia nak cari 7-Eleven.
7-Eleven. Wow. Kunci, guys. Saya boleh bentutuk ke? Nah. Nah, ya Pak Karim. Seven Eleven tutup. No. Guan. 7-Eleven tutup ni. Ya, inse mata gaji semar. Ngiseng tutup. Tutup dah ada. Merah pula, api merah. Apinya merah. Merah menyala jantungku. Nak pergi sana? Mana pergi? Tengok MITC tak? MITC. Ada apa ya? Iya. Masuk nombor belakang. Aduh, lupa guys. Nombor belakang lupa guys. Pergi basuh motor. Basuh motor. Basuh motor di Malaka.
Smack 250. CEO what? Alah, 7887 nombor sapi. SJ 9811 Singapore. JWR. Oh. Dobla, sebla. Dia tukar 30 Mbps balik lah, okay. Tak boleh 60 lah. Bukan rugi memori. Daripada boleh 3 jam balik, 3 jam dia jadi 2 jam. Sejam lagi memori 3 jam jauh sikit. Boleh lah semua tu lah.
di darah. Hidup jangan mengganggu je dia ni. Mana C7E 7-11. No, salah guys. Oh, boleh. Ada satu level ke cantik. Mana masuk? Jalan masuk mana? 7-11 tak ada jalan masuk pula. Ada longkang. Jadi mana jalan masuk dia? Yeah. Ada majlis apa ni? Hotel ni kahwin. Hotel apa nama? Count Lucky Palace. Orang kahwin lagi Lucky Palace. Sebenarnya jumpa. Bisa. Dek nak grip ni vip. Grip yang mana-mana je. Ah, okey, cun. Bapa hang ya. Mantap. Terima kasih. Bye.
Di okay, Muzaffar High. Dah sampai di Muzaffar High. Wow, minyak nak habis eh. Baru cik. Jauh daripada Raub. Raub ke KL. KL naik atas D-Max. Dari KL kita naik atas D-Max, kemudian terus terus ke Melaka. Sekarang sampai, kita dah sampai di Melaka. Kira tenanglah perjalanan dia. Tahu-tahu sampai gitu guys. Kosong. So boleh masuk. Ayah Asus ni gila esok ah. engine braking dia sedap lah. Saya suka dia punya relax zoom. Zoom dia kata. Ya, brake, engine brake tu sedap. See. Oh. Lekat. Pulas-pulas sikit. Dia masuk. Pulas-pulas sikit dia masuk. Siap.